ولا بالفعل. حول إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من بيده مقاليد الخير كله وإليه ترجع الأمر كله، افتح علينا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، يا فتاح يا عليم، افتح علينا فتحا قريبا. وصلى الله على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، segala puji bagi Allah. Dapat kita bersama-sama pada pagi ini di dalam kuliah Matan Al-Ajurmiyah, karangan Matan Al-Ajurmiyah, karangan Syekh Ahmad As-Sunan Haji rahimahullah ta'ala. Baik, ini insyaAllah tuan-tuan, kita akan sambung lagi pada muka surat 16. Baris yang bawah sekali. Jadi sebelum itu, kita akan ulang balik sepintas lalu berkenaan tentang babul fa'il. Kita tengok balik muka surat 15. Kita ulang sekali lalu. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. باب الفاعل، ini sebagai pengulangan. باب الفاعل. Jadi kita bicara dulu, dah dulu kita dah bahas. Kita masuk bab yang baru, iaitu bab fa'il. Apa tu fa'il? Al-fa'ilu huwa al-ismul marfu'u al-mazkuru qablahu fi'luhu. Bermula fa'il itu ialah isim yang dibariskan ataupun isim yang dirafakkan. Lagi pula isim itu yang disebutkan sebelum daripadanya tu akan fa'ilnya. Secara umumnya fa'il itu isim tu disebutkan sebelum daripada sebelum daripada isim tu ada fa'il. Sebelum daripada isim tu ada fa'il. Contoh akan datang kita belajar qama Zaidun. Maka Zaidin tu itu dikatakan fa'il sebab apa? Sebab dia isim. Kenapa kenapa dia jadi fa'il? Sebab sebelum daripadanya tu ada fa'il. Mana fa'il tu? Qoma. Ni dulu kita belajar. Qoma Zaidun. Contoh. Maka Zaidun tu dikatakan fa'il. Tanda baik. Kemudian. Kata dia, wahuwa ala kismaini. Jadi fa'il itu ada dua bahagi pula. Fa'il itu ada dua bahagi. Ni tengok. Bismillah. Fa'il itu ada dua bahagi. Wahuwa ala kismaini. Jadi fa'il itu ada dua bahagi. Dia terbahagi pada dua bahagi. Yang pertama isim zuhir. Yang kedua isim mudmar. Ataupun kita panggil isim domi. Baik. Apa takrif bagi isim zuhir? Hajar Rohana. Apa takrif bagi isim zuhir, Hajar Rohana? Jangan ada ke tak? Ada. Apa takrif dia? Madalla ala musammahu bala qaidin. Wala ke bila? Bila qaidin.
Bila qaidin. Ma dalla ala musammahu bila qaidin. Lepas tu macam mana terjemahannya? Okey, terjemahnya isim apa isim zahir itu itu apa yang menunjukkan ia ke atas dirinya dengan ketiadaan bersangkut paut. Tak ada Bisa apa bersangkut maksud paut aku dengan apa, tidak? tak bersangkut paut dengan mana-mana apa ni kata ganti nama. Contohnya Ka Zaidin. Zaid itulah isim zahirnya. Maksudnya dia tidak berkait dengan apa tu? Dengan isi dengan apa? Dengan Mu dengan dengan mukhatab kata ganti nama ha pertama ya akan sebut tu. mukhatab apa mutakallim dan ghaib Baik. ghaibah Itu maksud kata dia tidak dikaitkan dengan mukhatab, tidak dikaitkan dengan orang yang bercakap, tidak dikaitkan dengan ghaib. Maksudnya orang yang bukan di hadapan kita. Orang mukhatab orang yang hadapan kita. Itu dia panggil isim zahir. Baik, terima kasih. Kemudian dia kata pula isim mudmar. Isim mudmar pun kita panggil, isim domir pun kita panggil. Apa takrif isim domir? Hajar Faridah. Huwa madalla ala mutakallim wa muqatta' aw ghaib kana wa anta wa huwa barang barang isim yang menunjukkan ia di atas orang yang berkata itu ganti nama pertama ataupun menunjukkan ganti nama kedua muqatta' ataupun ganti nama ketiga ghaib yang tidak bersama dengan orang yang bercakap. Contoh contoh Anda, anta, huwa. Itu contoh dia. Huwa, huma untuk Kalau ia, huwa huma. untuk dhamir ghaib. Huma Kalau anta untuk untuk mukhatab. Kalau ana untuk mutakallim. Baik, terima kasih banyak. Okey. Itu dia panggil isim dhamir Haji Karamul Zaman. Isim dhamir kita dah maklum, isim zahir kita dah maklum. Baik, kemudian kata musannif fa zahiru. Ha, tengok mata balik itu dah ulang dah tadi. Maka kita maklum. Isim zahir tu apa? Isim dhamir tu apa? Ataupun bagi isim mudmar. Kemudian kata musannif, dia nak bagi contoh. Contoh ni kita dah bahas dah dulu. Tapi kita tak mau bahas contoh Ya, sebab tu kata ulama Al-bahsu fil misal laisa min di min laisa min da'abir rijal. Itu pepatah bahasa Arab. Al-bahsu fil misal. Bermula kita membahaskan pada contoh, pada misal ni laisa min da'abir rijal. Bukanlah sebahagian daripada adat bagi orang lelaki. Oh, tu dia Contoh-contoh ni tak main lah. Bukan lelaki saja, perempuan pun masuk sekali. Nak cerita kata kita ni tak perlu, kalau ada contoh tu tak perlu kita nak bahas contoh dulu ke mana. Contoh Ana. Ana tu macam mana? Ana. Lepas tu pepatah Arab kata apa? Al-bahsu fil misal laisa min da'abir rijal. Bukanlah contoh itu sebahagian daripada adat bagi orang laki-laki. Laki-laki ni masuk perempuan sekali. Contoh ni tak perlu kita bahas sampai merumit-rumit, tak payah. Cukup kita dengan contoh kita faham dah. Itu pepatah Arab kata Al-bahsu fil misal laisa min laisa min da'abir rijal. Laisa min da'abir rijal pun boleh. Da'abir rijal pun boleh. Jadi baik. Jadi tengok ni contoh. Fa-zahiru ini fa-lismu zahiru maka bermula isim zahir itu contohlah ke mana? Ni contoh. Contoh kita dah bahas dulu sebenarnya contoh tu tak perlu dibahas. Tapi kita nak bagi kita orang awam ni kena tahu juga dulu kita dah bahas kan. Hari ini tak perlu kita bahas. Baik. Nahu qaulika qama Zaidun. Nak tulis ke ajarana pembahasa Arab ni tak payah Tak payah. Saya tak perlu. Orang lain saya tak tahulah. Okey, baik. Fazahiru maka bermula isim zahir itu ialah seumpama perkataan engkau. Dia kata apa? Qama Zaidun. Tu.
wa yakumu Zaidun. Hari kita dah bahas dah minggu lepas eh. Dua minggu lepas. Jangan zaman eh. Kita dah bahas dulu eh. Wa qama Zaidani. Wa yakumu Zaidani. Wa qama Azaiduna. Nampak tak? Dia tak sama. Azaidun jamak muzakkar. Dia tak sama. Wa yakumu Azaiduna. Itu fi'il mudhari'. Kalau koma tu fi'il madi ada kita bahas dulu. Wa qama ar-rijalu. Itu fi'il madi dia masuk fa'il dia jamak taksir. Wa yakumu ar-rijalu. Habis itu wa qamat hindun. Wa taqumu hindun. Ini bagi ta muannas qamat fi'il madi. Berhubung dengan ta mu'anna, ta ta'nis. Dia panggil berhubung dengan ta ta'nis. Hindun tu fa'il. Wa taqumu hindun. Wa qamatil hindani. Wa taqumul hindani. Wa taqumul hindani. Ini kita dah bahas dulu. Wa qamatil hindatu. Itu jamak taksir. Jamak mu'anas. Wa taqumul hindatu. Wa qamatil wa taqumul hindatu wa qamatil hunut. Hunut tu hunut tu jamak apa tu? Apa tu kat ini? Hunut tu jamak apa tu? Hunudu jamak apa tu? Jamak taksir. Kat ini tak ada ni. Jamak taksir. Wa taqumul hunudu habis. Wa qama akhuka. Wa yaqumu akhuka. Qama tu fi'il. Akhuka tu dia panggil apa tu? Dia panggil fa'il. Isim lima. Isim lima. Dia panggil isim lima eh. Isim lima dia dia rafa' dengan apa tu? Dengan dhamma. Dengan waw. Dengan dhamma. Dengan waw. Dengan waw. Bukan dhamma. Waw. Wa yakuma akhuka. Habis itu. Wa qama gulami. Itu. Wa qala gulami. Dia idhafat. Idhafat ulam pada ya tu. Idhafat pada ya tu dia panggil. Idhafat apa tu? Kepada? Kepada ya apa tu? Ya mutakallim. Ya mutakallim. Ya mutakallim. Baik. Kemudian wa yakumu gulami. Habis. Wa ma ashbaha zalika. Dan barang yang menyerupai akan yang demikian itu. Habis itu. Jadi perkara yang menyerupai demikian itulah. Lagi contoh hari tu kita kiaskan lagi lah. Contoh-contoh yang dulu tu. Okey, baik. Kemudian dia kata lagi, qala musannif rahimahullah. Ini nak bahas lah. Isim dhamir. Wal mudmaru dan wal ismul mudmaru. Wal mudmaru ni asal gini. Wal mudmaru mana? Wal mu'maru dengan mana? Wal ismul mu'maru. Wal ismul mu'maru. Dalam matan dia jadi wal mu'maru. Tapi kita baca wal ismul mu'maru, wal ismul mu'maru sebab isim dhamir. Sebab di sini isim dhamir. Walismun mutmaru. Dan bermula isim dhamir. Ustaz, selain bermula, ya? Ustaz, selain pada Haji Nasir, siapa yang boleh rekod
takut Haji Nasir tak boleh nak rekod. Dia kata phone dia rosak. Ni tadi saat ni dah rekod dah tadi dengar kan? Oh ya. Ada rekod dah. Tengok mesej dia tu. Oh dia kata tak boleh. Itu angkat air ni tu sebenarnya. Dia guna apa? Dia guna admin Haji Nasir tu. Dia dah rekod dah. Tapi Ustaz, saya tak tahu sebab sekarang ni PC saya tak boleh masuk langsung. Saya masuk sekarang my phone. So yang saya record dekat PC dah jadi tidak, saya tak tahu Ustaz. Saya tak boleh nak. Tapi PC tadi dengar bunyi. Tak, tadi saya buka dengan PC. Lepas tu sekarang saya dah putus dengan PC, tak boleh masuk langsung. Saya sekarang guna handphone je masuk. Oh, jadi saya tak tahu lah recording tu affected ke tidak. Tapi kalau tengok dekat screen kan, dia pergi record. Saya tak tahulah. Siapa boleh record dalam ni? Tak boleh, kena ada admin. Saya nak record tak boleh. Haji Ngah Zaman tak boleh rekod situ. Dia tak ada password. Tak boleh, saya tak ada password, saya pakai admin Ustaz. Oh gitu eh. Dia tak boleh masa tu sebab saya cakap Ustaz kena bagi tahu apa-apa pun kena bagi tahu in advance. Tak boleh tengah-tengah kelas masa tu nak, ya susah. Oh. Ha, ni siapa yang ikut hari ni nak dengar hari ni, tak apa, nanti situ lah masih sikit. Tak apa. Baik. Siapa ikut ini dia, dia untung sikit lah tengok. Kata dia wal mudmaru. Jamini ada tak? Jamini tak ada. Tak ada. Apalah. Baik tengok. Nama tak ada tu. Wal mudmaru dan bermula isim dhamir. Isim dhamir kita dah maklum dah. Tu dia. Isim domir dia menunjuk di atas mukhatab, menunjuk di atas domir raib, domir mukhatab dengan domir mutakallim yang kita belajar sebelum ni. Ni maklum bila kata isim domir tu madalla ala mutakallimin apa madalla ala mutakallimi wa mukhatabin aw ghaibin. Itu sinonim ajar raya Nak tanya esok, tanya sinonim tu apa? Isim yang menunjuk di atas orang yang bercakap ataupun orang yang kita menuju cakap dia, cakapan kita menuju pada dia ataupun domir itu menunjuk di atas orang yang bukan di hadapan kita. Habis. Tengok dia contoh lagu mana? Ni contoh dia. Wal mu'maru nau kaulika. Ni. Seumpama perkataan kau darabtu. Darabtu tu dia fathahkan dengan dad dan domahkan dengan ta. Dorab tu. Dorab tu. Kalau ada kaedah dia, dia kata dorab tu tu fathakan. Fathakan dot dan domahkan ta. Fathakan dot dan domahkan ta. Jadi ta tu apa? Ta tu dia panggil mutakallim, lil mutakallim, untuk orang yang bercakap. Lil mutakallim. Tu. Orang yang bercakap. Sekejap, saya ulang, saya padam balik. Dia tak jelas. Il takkan tu il mutakallim tu maksudnya menunjuk datang mutakallim. Darab tu maksudnya apa? Khalid Yunus, maksudnya memukul aku. Aku telah memukul. Aku telah memukul. Baik.
Kemudian dia kata lagi, wa darabna. Dia i'rab tu, kalau kita nak i'rab daraba tu, ha, i'rab lah, kita i'rab senang eh. Dia kena pecahkan macam ni. Daraba tu dia panggil Doroba dipanggil fi'lun madhi. Fi'lun madhi. Tulis elok eh. Kita tak ada rakaman ni. Untuk hari ni. فعل ماض. Kemudian ta tu pula, ta ni. Tu tu lah, darab tu. Ta tu ni dipanggil apa? Fa'ilun. Tu ni panggil apa? Yang macam darab tu tak kena, eh? Darab tu. Kemudian kita bata tu dia panggil ta apa? Ha, ta tu dia panggil fa'ilun. Fa'ilun. Darabatu. Dia adalah marfu'un bidhammah ya Ustaz. Dia kalau nak cakap itu, kalau nak penuh lah, ta tu domir mutakallim. Kita tulis macam ni. Domir, dia erop penuh macam ni. Domirul mutakallimi lepas tu baca kat fa'ilun. Fa'ilun. Fa'ilun mabniyun. Mabniyun ala mabniyun ala dham. Mabniyun ala dham. Ala dham mati. Dham ni tak apa sebab dia alamat bina. Allah. Boleh je. Ala dhammi fi mahali raf'in. Tu ana ustaz ya. Tu ana lah. Tu memang untuk ana mutakallim lah. Ana. Tu dia panggil domil mutakallim. Tu. Itu ngisi domil tu. Domil mutakallimi fa'ilun mabniyun ala dhammi. Mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in. Ustaz boleh kata dhamirul al-mutakallimi ana. Fa'il. Maksud tak nak menunjukkan untuk ana. Tak boleh. Tak sebab ada. Tu menunjukkan ana dah. Tu panggil dalam mutakallim. Sebab dia kata tu. Dia kalau dia era wata'u dia panggil dhamirul mutakallimi. Tu lah. Atta'u. Tu tak payah kita buang tu senang. Kita atta'u. Atau tu atau dhamirun mutakallimi fa'ilun mabniyun
mabaniyun alal alal dhammi. Atau alal dhammi. Fi mahalli raf'in, pada tempat rafa'. Baik, saya terjemah. Jadi daraba tu fi'l madin. Maklumlah fi'l madi. Ya. Fadiza. Ah, tak dengar lah. Tak dengar. Lain tak kuat. Lain saya tak kuat kan? Lain siapa tak kuat ni? Lain siapa tak kuat? Adami yang baru. Adami. Apa? Ustaz, ustaz ulang je untuk Puan Azizah tu. Dia tak jelas. Tak jelas Puan Azizah. Ajar Puan Azizah saya tak jelas. Tak jelas, tak jelas. Okey, dah jelas, okey dah. Ha, ulang. Macam mana? Ya, itu ala dami fi mahalli raf'in. Mahalli raf'in. Ha. Okey, baik. Fi mahalli raf'in. Baik. Ta tu dia panggil dhamirul mutakallimi. Ta tu dia panggil dhamir yang menunjuk di atas orang yang bercakap. Itu panggil dhamir mutakallim. Ingat lagi eh? Nampak-nampak Ajar Mili. Ta tu dia panggil dhamir yang menunjuk di atas mutakallim. Satu. Kemudian, dia tu jadi fa'il. Sebab apa fa'il? Sebab dia mabni. Mabni ni apa? Dibinakan. Ala dhammi dibina di atas dhammah. Maksudnya tu tu. Ha. Dhammah tu duduk pada tempat mana? Fi mahalli raf'in, duduk pada mahal rafa'. Duduk pada tempat rafa'. Jangan terjemah. Duduk pada tempat baris depan. Tak kena. Rafa' tu rafa' lah. Istilah nahu. Kita dah belajar sebelum ni eh. Itu dia. Duduk pada tempat rafa'. Tu. Baik. Itu dia panggil dara betul. Kemudian kita pergilah dara benar. Saya padam eh. Dah habis tulis semua dah? Dah. Saya belum. Saya belum. Okey, Ayah Fatimah. Dah tulis sikit lagi. Jadi isim dhamir ni kita kata, kita bagi contoh kata darabtu. Telah memukul aku. Aku telah memukul. Maka darabah tu kita panggil fi'il madi. Fi'il yang menunjuk di atas benda yang lepas. Benda yang telah berlaku. Maka tu kita panggil tu dia panggil dhamirul mutakallimi. Ta tu lah. Ta tu panggil dhamir mutakallim. Apa dhamir mutakallim? Dhamir yang menunjuk di atas orang yang bercakap. Hukum dia apa? Hukum dia jadi fa'il. Jangan tanya saya fa'il tu apa Ustaz. Jangan. Sebab fa'il kita dah belajar dulu. Fa'il tu apa? Ia isim yang dirofokkan. Yang sebelum daripada isim tu ada fa'il. Itu kita belajar dah dulu. Bukan dulu sangat. Seminggu, dua minggu ni je. Paling lama pun dua, tiga minggu. Baik. Kemudian. kemudian kita nak. Ya, siapa tanya? Ya. Sudah? Bukan. Ini tak berapa jelas lah. Fa'ilun, mabni. Lepas tu? Mabniyun ala. Ala. Ain lam ya. Ain lam. Okey. Lepas alun. Bawah tu ad-dhammi. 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 Fi mahalli raf'in. Pada tempat rafa'. Fi mahalli raf'in. Pada tempat rafa'. Mahalli raf'in. Okey, baik.
Okey, kita pergi contoh kedua lah. Saya padam eh. Boleh, boleh. Okey. Mahal. Contoh kedua. Di. Dora benar. Di. Dora benar. In. Okey. Dora benar ni. In. Sama juga. Cuma beza nun saja. Nah tu. Eh? Dia panggil daraba benar tu nak i'rab jadi apa? Fi'lun madin. Daraba sama jugalah. Daraba. Fi'lun madin. Ni okey lah eh. Kalau setengah orang tu tak buat dah ni. Tapi kita Ustaz, buat kenapa juga. Kenapa dia sukunkan Ustaz? Dorobna tu. Sebab dia nak sukunkan dia, Arab dia tegah berbaris semua empat kalimah yang berbaris. Arab dia tidak suka kepada huruf yang berbaris tu sampai empat huruf. Dia tak dia mendengar kata dorobana. Dia tak. Memang ada dorobana. Tapi dia ada fa'il. Kalau itu bab lain itu masalah maf'ul. Dia harap dia tak baca kata dia sebab dia nak menghubungkan dengan domir tadi tu, domir mutakalim tu, maka mestilah dia ada sukun di situ. Eh? Sebab nanti akan datang kita bahas juga masalah ni. Sebab itulah dia kata dorobna. Dorobna tu dia kata daraba fi'lun madin wa na tu fi'il. Nah, tapi dia bina di atas apa? Bukan rafa'. Dia bina di atas apa ajar Rana? Dia bina di atas apa tu? Ajar Mili. Nahnu. Jadi nah. Bina atas apa? Dia bina atas apa? Tadi bina atas rafa'. Ajar Mili apa dia? Bina atas apa? Lorang benar. Kita tanya orang lama. Lama tak masuk kan? Dia dengar banyak dah tu. Jangan milih. Fathah, Ustaz. Ala Fathah. Oh, Fathah. Bina atas Fathah. Betul ke Fathah? Kan Dorobana. Dia asal ada ni. Nampak tak? Asal dia ada gitu. Nak bina atas apa tu? Apa macam ini? Sukun. Main jap-jap lah sekarang eh. Tak tahulah Ustaz. Nanti kejap. Bilik balik nota Ustaz. Dah hilang. Atas fathah lah kan? Fathah ke? Tu saya dah bagi clue dah tu. Dorabana. Dia mak sukun. Sukun. Sebab dia nak. Kalau atas fathah, dia kena macam ni. Dora benar. Tapi kena nah, dia kena ada tu. Nah. Tapi dia tak tulis lah bahari tu. Orang tak baca Dora benar. Orang tak baca gitu. Dora benar. Dora benar. Nampak tak? Nampak lagi, Jacob? Baru tahulah Ustaz. Lama-lama ni tak ada cerita tu. Ada sukun. Lama ni tak ada cerita pun ada. Kenapa sukun? Dorang benar tak kena. Selalu tak pernah cerita pun atas sukun. Ada. Itu dorang benar ni lain. Ini dorang benar sebab dia sukun. Memang dia tak tulis sukun. Tapi kita maklum. Dia buangkan sukun tu kita maklum sebab dia ada alif tu. Sebab enam nunjuk di atas kami. Ni dia. Allah teman-teman semua. Sikit lagi. Dorob benar. Nanti saya pilih. Ustaz. Baru ni. So Ustaz, domir mutakallimi fa'ilun mabniyun ala sukun. Ya, betul. Fi mahali raf'in. Fi mahali raf'in, betul. Okey, tak apa. Saya kena tulis agak ni. Doroba fa'ilun madin. Fi'lun.
Fi'lun madin. Dia tak tulis baris tak apa dah. Benda sama. Ha. Lepas tu na. Ha, na tu. Na. Dhamir mutakallimi. Dhamir mutakallimi. Fa'ilun. Mutakallimi ke? Dhamir mutakallimi ke? Ha. Mutakallimi lah Ustaz. Dhamir mutakallimi. Ha. Dia jadi mudah-mudah pun ilai. Ya ke mutakallimi saja. Nahnu dah lupa ke? Nahnu dihantar untuk apa? Siapa boleh jawab? Ustaz, kalau saya baca macam ni. Daurat miah, makmini al-suku. Al-fa'in, domi, mutakallim, nahnu. Boleh tak macam tu? Itu kalau mereka, kita nak tanya sekarang tu, kena tak kita kata domi mutakallim? Kalau sahaja domi mutakallim, kena ke tak? Tadi pun domi mutakallim, apa beza dengan tu? Okey gini ustaz kan nahnu domiru mutakallimi itu nahnu depan. Lama ni. Ya? Tak ada tinggal lama ni tengok ni. Ha banyak salah ni. Ha akak ini. Nah tu apa? Ha nah. Ha? Domiru. Satu untuk nahnu. Nah tu kami. Kami nanulah kami. Ha, kami. Lila kalimi wa nafsahu awil muazimi nafsahu. Kalau cakap mutakallim ni sama dengan ta juga. Saya pernah sebut dah dulu, saya pernah sebut. Jangan cakap tak pernah sebut. Nanti saya tak buka muka apa-apa nahnu. Kita pernah sebut ke dah lil muazimi awil nafsahu. Saya dah kata dah. Dia kena sebut na tu apa? Mutakallim memang mutakallim ma'ahu. Dia panggil mutakallim mutakallim ma'ahu ghairuhu. Awil mu'azimi nafsahu. Ingat lagi dah ajaran ana. Rasa ustaz tak pernah sebut. Tak pernah sebut. Ish, pelik je. Ajam ini pernah dengar tak? Siaplah, meeting banyak sangat dah. Adulah. Tak apa, saya tulis. Tulis balik. Kita pernah sebut dulu. Kat ini saya tak pernah sebut kat ini. Ajar Fatimah tak pernah dengar saya sebut tu. Macam pelik-peliknya Ustaz sebut. Ada. Kita asal jidat ada Ustaz. Mata asal jidam memang bukan ada. Masalah kita pernah sebut. Bukan sini. Nak cari balik ni. Tak kira ada lagi kena. Ni tengok ni. Ternafi itu kan Ustaz. Apabila ternafi, maka ternafilah musabab. Yang tu. Bukan. Itu lain ubat lain tu. Ustaz tak pernah sebut lah. Senang. Ustaz ana ulang balik itu, dia. Ana itu. Baru-baru kita tengok mana-mana ana itu. Ana itu ta tu menunjukkan apa? Nun tu menunjuk di atas apa? Alif tu menunjuk di atas apa? Ya tu menunjuk di atas apa? Kak Ustaz Ini dia dah cakap mutasajidah. Saya dah bagi dah dalam mutasajidah. Itu mudorek yang tu. Memang family orang. Okay. Alif tu menunjuk di atas apa? Alif untuk anak. Anak. Alif Ana masuk apa? Mutakallim. Kalau nahnu, anun. Ana itu nun. Nun untuk kami. Orang tak jawab gitu. Kami memang kami. Tak bahasa Arab dia panggil apa? Lil mutakallim ma'ahu. Wa ghairuhu awil mu'azimi nafsahu. Ish. Nanti jap tengok balik. Sebelum tu lagi ada ni. Sekejap lagi tengok jumpa lagi tengok ya. Saya malam selak-selak sebelum ni. Ni tengok. Ana itu tu cuba tengok. Saya dah bagi ana itu tu. Siapa yang sempat kelak ana itu dulu? Saya dah tulis dah dulu. Saya ingat. Tak apalah. Tulis balik. Bak fi'il Ustaz. Bak fi'il mudarik masa tu. Masa ana itu tu. Nampak tak? Bak fi'il mudarik betul tak? Saya dah bagi tak?
Ada milih. Ada. Kenapa kata tak ada pula? Okey, gini dia punya nahnu wahu wahu wahu. Awil berkata. Oh, dah sebut dah. Ajar ayah sebut dia kata ajar kata domi mutakalim. Kalau macam tu, kalau orang dengar mutakalim gini. Kalau dengar mutakalim okey, ta tu mutakalim, na mutakalim. Kalau orang dengar dia kata mutakalim apa? Kata sama, maksudnya saya dengan kami tu sama. Kalau terjemah saya kami lain ustaz. Ah, kau pun lain, bahasa Arab pun lain. Ana domi mutakalim, mutakalim apa? Mutakalim wahdahu. Kalau ramai mutakalim ma'ahu wa ghayruhu aw ma'azmi nafsuhu. Betul saya ada bagi tak hanya kat ini? Ada ustaz. Jangan cakap tak ada. Ada 5 hari. Ustaz, 5 hari bulan 10 ada. Dah lama. Yalah benda lama kita. Sebab tu kita cakap ada tak ada, jangan cakap tak ada. Kita dah bagi, saya dah bagi ya. Jangan cakap, jangan, kat ini dekat dalam Mutah Sajidah. Kita tak mau Mutah Sajidah, kita mahu Mutah Jumiah. Saya ingat lagi Ana itu. Muka surat, muka surat apa? Muka surat, Allah S.W.T. Muhammad. Mana tadi? Surat apa tu? Ustaz, muka tapi yang 13. Tu... Yang tu mudarek kan? Kalau yang ni mati tak faham saya ustaz. Ah, tu mati tu lain tak? Kita nak cerita na. Kita nak cerita na tu. Na tu. Ta tu kita tak maklum lah. Itu domain dia dah masuk lainan. Domain lain tapi nak cerita na tu. Na tu dia panggil nafsahu au ma'ahu wairuhu. Awil mu'azimi nafsahu boleh juga. Baik, tengok ni. Okey, saya nak tengok, saya nak tulis eh. Dia panggil domain apa sini? Nah ni. Kalau nak rekam pun ada, fa'ilun. Tapi kalau nak panjang, kena tulis balik. Domiru. Haa, nampak ni. Oh, tak padam eh. Zakarimu wahdahu wa ma'ahu wa rahu. Dorobana. Doroba. Fa'lu madin. Fa'lu madin. Dorobana ke dorobana ustaz? Dorobana, sorry. Dorobana. Dorobana tu dia dah maf'ul nanti. Itu bab lain ni. Kita bahas. Batuna. Amir. Mutakallimin. Ma'ahu. Dan dia panggil ma'ahu tu lah. Ma'ahu wairuhu. Memang pergi ke mana kelas kena sound tak ulang kaji ni. Wairuhu. Awil mu'azzami al-mu'awil mu'azzimi nafsahu. Awil. Nah, tulis je siap ni. Ustaz tak payah sebut fa'ilun ustaz. Belum lagi. Bila lepas habis ni nak bagi panjang dia. Kalau fa'ilun kita boleh itu dia erot pendek. Damir mutakan ni ma'u gaira awil ma'azimi nafsah. Batu fa'ilun marfu'ah. Bawa kita panjang. Nah, ni bagi panjang terus. Awil ma'azimi nafsahu. Kalau kita ajar mana tu, dia tulis macam mana ajar mana? Dia tulis fa'ilun terus eh? Tak ada, saya tak ada kita. Okey. Awil ma'azimi nafsahu. Nampak ni ajar raya?
Sebab ustaz. Suka eh. Awi ma'ali nafsahu. Batu. Bawah ni. Fa'ilun. Lagi pula dia tu fa'ilun. Wah, tulis fa'ilun. Yang ni nak tulis macam ni boleh. Tapi saya bagi yang yang detail lagi lah. Sebab nanti orang tanya. Baik, nah tu apa? Hukum dia. Kita kata hukum dia faham, betul. Nah tu panggil apa? Dia panggil domir mutakallimin ma'ahu wairuhu awil mu'azimi nafsahu. Dia tu jadi fa'ilun. Abang sebut ma'fa'ilun. Dalam kitab saya tak ada ni. Fa'ilun ma'beniyun. Mabniyun alas alas sukuni. Nampak ni aja Fatima. Apa tu? Ghairuhu awil ghairuhu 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 awil mu'azimi. Awil mu'azimi nafsahu. Mana mutakallim ma'ahu wairuhu awil mu'azimi nafsi itu apa? Apa ustaz? Dari segi makna Melayu. Nanti, nanti saya terima. Tu nak saya nak tulis jap. Wa sukun tu nak kena takmil lagi. Jap eh. Fi mahali rafin. Okey. Dia benda sama au tu atau tu sama je tapi cuma nanti. Fi mahali rafin. Okey. Apa lagi itu Haji Kamal Zaman? Saya harap ilmu aduni tu, Ustaz. Dah lama tinggal ni. Tiga kelas lah. Berapa minggu, Haji? Tiga minggu, Ustaz. Tiga kelas. Tiga banjir kelas. Lah. Banjir tu. Dia dah, dia dihanyutkan, Zaman dihanyutkan oleh banjir tu. Ilmu dia. Saya harap ilmu aduni je, Ustaz. Tak ikut je. Aduh. Apa je slow je eh? Tak apa. Okey tengok. Nah tu domir mutakallimin. Domir yang menunjuk di atas orang yang bercakap. Tapi bercakap tu sertanya tu yang lain daripadanya. Sertanya serta orang bercakap tu eh oleh yang lain daripadanya daripada orang bercakap. Apa dia? Ramailah lebih daripada seorang. Satu maksud. Saya ulang balik. Domir mutakallimin, domir yang menunjuk di atas orang yang bercakap. Tulis tanya Yaakob. Domir yang menunjuk di atas orang yang bercakap, sertanya serta orang yang bercakap itu, oleh yang lainnya. Yang lain daripada bercakap tu. Apa? Bukan seorang. Maksudnya, serta itu ada orang yang lain bercakap juga. Maksudnya, mungkin lebih daripada seorang. Dua ke, tiga ke, empat ke. Itu satu maksud. Ataupun kita kata, al-mu'azzimi. Nafsahu. Mu'azzimi nafsu maksudnya apa? Ataupun domir itu bagi orang yang berkata untuk membesarkan dirinya, diri mutakallim, untuk membesarkan dirinya, cakap tu untuk membesarkan diri dia. Semacam dalam Al-Quran kan banyak Allah Taala datangkan dengan dengan nun, nahnu. Allah Taala datangkan dengan nahnu. Sebab apa? Adakah menunjuk kata Allah Ta'ala itu banyak? Bukan. Allah Ta'ala cakap itu untuk membesarkan diri dia. Itu dia. Macam kita lah. Orang Kedah. Kami nak pergi sini, dia kata kami. Padahal dia seorang je. Asal cakap kami? Sebab dia al-mu'azimi nafsahu. Contohlah itu sebagai contoh. Ustaz, kalau al-mu'azimi ni hanya untuk Allah je kan, Ustaz kan? Al-mu'azimi tak mesti. Kadang-kadang dia nak membesarkan diri, kadang-kadang tengok ayat. Tengok ayat.
Tapi kebanyakan untuk nisbah pada Tuhan lah. Al-Mu'azimin Nafsahu tu. Kebanyakan kita punya Al-Mutakalimi Ma'ahu Wairuhu tu ya kita. Mu'azimin Nafsahu tu kebanyakan untuk Tuhan lah. Untuk orang besar, orang pembesar ke, raja ke. Nampak lagi Haji Yaakob? Terjemahan dia, dah tulis dah? Dah, dah, insyaAllah. Okay, baik. Ustaz. Haji Fatimah tu, ada Nur Aini. Siapa nak tanya lagi? Ustaz. Haji Azizah. Fa'ilun mabniyun ala sukuni. Ala sukuni. Sukuni. Okey. Fi mahalli raf'i sukuni. Dia tu kaf lah. Hukum dia. Fa'ilun. Ala sukun. Ya, Haji Kuan Zaman. Sukuni. Kaf. Kaf. Ya, Haji Kuan Zaman. Okey. Ala sukuni. Kalau ta tadi mutakallim wahdahi, wahdahu. Kalau ta. Mutakallim wahdahu. Wahdahu. Untuk seorang. Wahdahu untuk seorang. Kalau tadi ta tadi tu. Ta tu dia panggil. Tadi ta ni lah. Dan tadi Mungkin saya tertinggal ke apa tadi. Dhamir mutakallimi. Wahdahu. Tu beza je. Wahdahu ni apa? Dhamir yang menunjuk di atas orang yang bercakap tu dalam keadaan dia seorang. Dia cakap seorang lah. Dalam keadaan dia ketunggalan. Keseorangan. Dia cakap tu seorang ni lah dia cakap. Baik. Tak pagi ada mana? Tak, okay, kalau Ustaz. Ma'ahu wairuhu tu dia menunjukkan ramai. Kalau dua dia tak masuk, dia tak jadi begitu kan? Dia lebih jadi daripada. Jadi sekali masuk. Dia sebab dia kata pula. Dia kata gini, domir yang menunjuk di atas orang yang bercakap sertanya. Serta orang bercakap tu oleh yang lain daripada orang bercakap. Bila sebut oleh yang lain, boleh jadi terbenar 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Tak kisah. Ajak kau Okay. Maksudnya dia bercakap dengan itu selain daripada dia. Maksudnya 2 ke, 2 orang ke, 3 orang ke, 4 orang ke. Nampak lagi Haji Zulkifli Akil? Nampak kan? Mungkin ya. Mungkin sikit mudah sikit je. Ya, Haji? Nampak mudah sikit ke apa, Haji? Mudah-mudah pun tak tahu lah. Tapi mutakallim ni dia, kalau wa'ibi dia ada dua lah. Itu masalah dorobah kita bahas. Itu ini kita, dia masalah. Dia bila mutakallim dia wahdahu ma'ahu dua tu je. Okay. Dua tu saja. Baik. Qala al-musannif Ustaz kata dua. Ustaz kata dua. Wahdahu dengan dhamir mutakallim wahdahu. Itu untuk ta tadi dorob tu tadi. Tadi ta. Tadi saya tertinggal di wahdahu. Baik tengok. Nampak lagi Ajar Rahaya. Erok ni panjang. Nampak, insyaAllah. Okey, baik. Panjang sikit. Okey. Qala musannif rahimahullah. Kemudian dia kata lagi wa darabta. Darabta. Satu lagi sikit lagi. Siapa nak Nabi dah tulis? Nabi tulis dah. Sudah. Okey.
Ketiga, dorobta. Ni untunglah kita main Arab terus eh. Kalau setengah orang tu dia tak mau main, kalau setengah tu dia tak mau dah, kita skip saja nak cepat-cepat habis. Tapi kita bukan nak cepat habis eh. Tak kita ni, kita nak keseluruhan. Biar lambat tak apa. Saya dulu kau belajar tak ada dah. Tak bahan lagi. Kita, Ustaz, biar kita habis dulu. Jangan masak Arab habis. Haji pandai sekarang sejak habis manji ni macam-macam kalimah dia nampak eh. Dapat hikmah banyak. Saya perah saya tak apa ikut nanti. Saya ini. Faham ni. Saya tahu perasaan Haji tu teratau. Allah Allah. Sabar Haji. Dah apa-apa lagi tu lah boleh belajar pun okey je eh. Saya ulang balik insyaAllah. InsyaAllah Haji. Okey baik. Dorobta. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Ustaz. Ya. Ya. Saya nak tanya, kalau bila i'rab ni kan, yang tadi tu mula-mula dorab tu, lepas tu dorab na. Ha. Kalau, maknanya kalau kita nak i'rab, mula-mula kita akan i'rab doroba tu dulu. Ya, betul. Jadi kita akan kata dia fi'lun madi, itu je. Tak payah kata dia mabni ala fathah, boleh tak payah. Juga, boleh juga, macam itu saya dah tulis dah. Okey, so maknanya ala fathah boleh itu setakat tu je. Okey, so maknanya kalau doroba ni saya mesti bagi info dia 1 2 3 4. Fa'lun madi mabni ala fathhi. Ala fathhi. Maknanya saya kena bagi 4 info dia. Macam tu. Ya, betul. Ha. Okey. So sekarang ni kalau dorob tu tadi saya dah saya dah i'rab doroba, lepas tu saya i'rab pula ta. Jadi ta ni tadi ustaz dah bagi dhamir mutakallimi wahdahu. Wahdahu fa'ilun mabniyun ala ad-dhamir ala ad-dhammi fi mahallin raf'in. Fi mahalli raf'in. Raf N, okay. So maknanya sekarang ni kalau untuk domir tu saya akan i'rab 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mesti ada 9 info dalam dia. Tapi pendek info tak? Tu maksudnya info tu yang detail lah. Kalau kita nak, kalau macam kalau orang belajar sekolah, dia sekolah senang ya. Doraba fi'lun madin dah cukup. Kalau sekolah. Lepas tu ta tu domir mutakalim wahdahu. Fa'ilun. Kalau sekolah, sekolah-sekolah mudah je. Ta tu dhamir mutakallim wahdahu dia tak sebut dah. Dhamir mutakallim fa'ilun. Dia tak sebut. Kalau cerita kena sebut habis. Dhamir mutakallim kita bukan untuk sekolah, kita untuk ilmu kan. Kita nak detail. Tapi bagus Ustaz sebab maknanya kalau yang tadi na pun bila saya kira pun semua 9 info yang saya kena bagi. Ya yeah, ya. Yeah. Jadi maknanya kalau sekarang ni, kalau lepas ni ustaz akan bagi darab ta. Jadi kalau ta tu pun saya akan kena dapatkan 9 info juga. Sama. Lebih kurang. Ya, lebih kurang. Okay. Terima kasih ustaz, saya faham. Okay. Dia tak mesti 9 tapi mudah-mudahan kata panjang lah demi Arab tu. Okay, baik. Daraba fi'lun madin. Sebab apa kita tak mau daraba tak mau bahan fi'lun madin. Mabniyu ala fathih sebab dia dah kita dah error sebelum ni dah. Kita dah error sebelum ni dah. Pada masalah isi apa tu? Isim zahir. Ingat lagi Hajar Rana? Tak ingat Ustaz. Hajar Rana eh? Ya Ustaz. Kita dah bahas dulu dalam masalah isim zahir kan? Fi'il madhi mabniyun ala al-fath'i. Nampak tak? Dulu kan? Baik, kemudian doroba. Okay, Mahdi tak payah tulis bahari dah saya ni. Malah dah. Semua dah tahu dah. Apa lagi Ajam Mili? Ajam Mili nampak lagi? Atta'u. Ajam Mili keluar apa? Dhamir mukhattab.
Damirul Mukhattab. Tak nak sekolah, Ustaz. Oh, saya nak tak sekolah, cuti diri. Anak saya yang asli tu sekolah ini, tapi Omar saya hantar. Tidak start sekolah ni macam-macam ni. Tapi dia bulan 3 punya, saya pun dah tak, dah pening dengan sekolah sekarang ni. Dia bulan 3 pula dah. Maksudnya dia awal umur tu, dia dah rugi umur sikit dah, budak-budak. Kan? Kita ikut je lah. Ustaz, dia elok, dia elok ada ada al ke elok tak ada al? Ustaz kadang-kadang letak al, kadang-kadang tak ada al. Al-ta'u tu elok ada tak al. Ada al-al. Al-ta'u. Sebab dia makrifah kan? Apa tu al-mutakallimin, al-mutakallimi ke al-muhattabi ke atau muhattabin je dan mutakallimin je? Mana satu yang elok? Tu alik lam lah sebab dia idafat. Macam idafat. Domirun mukhattabi. Nak macam domirun, domirun mukhattabin. Tak kena lah. Sebab dia baca cara sandaran. Macam tu domirul mutakallimi jugalah. Domirul mutakallimi pun gitu juga. Mudah-mudah fa'ilah. Ya betul. Tapi tak masuk lagi mak idafat tu. Tapi nak cerita kata baca gitulah. Sebab tadi yang darah benar tadi Ustaz tak letak alif lam Ustaz. Anna, patu Anna tu tak payah. Anna tu tulis na saja. Dia tak letak dia damiru mutakallimin jelah tak letak al mutakallimi sebab dia ramai. Sebab dia ramai. Okey. Okey tengok. Kemudian dia kata damir mukhatab fa'ilun. Mukhattab. Dia domain mukhattab. Tu tu lah. Darabta kamu-kamu tu. Dia kalau nak panjang lagi tu. Domain mukhattab lil muzakkari. Oh, bagi muzakkar. Sebab ta kamu kan. Tak apa kita tulis panjang sikit. Dalam kita tak ada. Kena tulis tak? Nanti kalau mu'annas dia kena tulis juga. Darabti jadi tulis. Lil muzakkari. Pencil lagi sebenarnya dalam kitab tak ada tulis. Wahdahu tak payah Ustaz. Wahdahu. Wahdahu tak payah. Ni ta. Bukan wahdahu dia. Dia itu dah domain mutak. Itu lain dah tu. Itu dah mutakalim ni namanya mukhatab. Mukhatab dia tak ada wahdahu. Lil muzakkari. Nampak lagi Haji Mili? Senyap kata ni tak tahu. Nampak Ustaz. Tengah refer dekat. Sama dia punya ni dengan mudhari hari tu kan? Ya. Oh nak refer sekarang eh. Damirul mukhatabi lil muzakkari. Okey lepas tu fa'ilun. Lepas tu apa lagi ajaran tak? Fa'il lagi? Mar? Fa'il lagi lah, Mar? Marfu'un. Marfu? Sorry. Al-Fatah. Mabniyun alal? Fatah. Al-Fatah. Bi mahal. Alal Fathai. Betul, Imani Rabbina. Cukup.
Fi'lun madhi ni. Okey. Darabta. Daraba fi'lun madhi. At-ta'u dhamirun mukhatabi lil muzakkari. Ta'u dipanggil dhamir mukhatab. Dhamir yang menunjuk di atas orang yang dihadapan. Orang yang berhadapan, orang yang dihadapan. Tapi bagi muzakkar. Bagi laki-laki. Kemudian. Lagi pula dia tu jadi fa'il. Fa'il tu tak ada terjemah. Eh? Yang terjemah fa'il tu pembuat. Jangan. Takut salah kita ni fa'il pada istilah. Kita belajar dulu fa'il tu apa. Al-fa'ilu huwal ismul marfu'u. Al-mazkuru qablahu fi'luhu. Dhamir mukhatab yang menunjuk di atas muzakkar. Lagi pula fa'ilun. Dia tu, i'rab dia jadi fa'il. Semua faham kan? Bila saya tanya i'rab tu apa, faham lah tu. Eh? Ke tak faham lagi i'rab? Ajamili. Apa i'rab Ajamili? Tanya sekali. Duduk senyap, i'rab apa? Dia ustaz kata i'rab ni. Ha? Apa Ajamili i'rab? I'rab tu membariskan huruf. Huruf belakang kalimah belakang, huruf belakang pada kalimah. Tak betul ustaz. Membariskan perubahan baris di hujung perubahan kalimah. Baris. Perubahan baris. Allah Akbar. Ya Allah. Perubahan baris, berubah baris di akhir kalimah. Kena ingat bila error apa esok tanya. Nanti orang tanya lah jemaah saya. Kau belajar dengan Ustaz Zafran tu, Arab tu apa eh? Arab? Yelah, Arab tu apa? Takkan tak tahu Arab? Arab lah. Yang kacau itu. Panjang Ustaz takbir tu. Ustaz macam ni. Ustaz macam ni. Dia je, apa je? Kesan 2021 je. Dia nak masuk 2022 je. Dia kena ambil kehidupan baru lah. Dia kena up sikit dia. Betul. Dia kena naik level sikit dia. Itu tak orang tanya seorang, orang tanya semua lagi lah. Tak, bukan apa. Saya, orang tak tanya saya, dia tanya. Kau belajar apa eh? Orang tanya Jamil, kau belajar apa eh? Alah, belajar ustaz tu senang. Error. Apa error eh? Error? Susah cerita lah. Takkan kau tak tahu error? Dia cakap, dia tanya orang takkan tak tahu error. Padahal dia pun tak tahu nak tengah error tu apa. Dia pun cakap, kau takkan tak tahu Arab? Fa'il pun begitu ya. Jangan terjemah. Oh, fa'il tu pembuat. Dia terjemah gitulah dah. Bukan, saya tanya fa'il dalam ilmu nahwu tu fa'il tu apa? Teranglah. Oh, fa'il tu ialah isim. Tapi kalau orang tanya banyak, susah kita nak jawab. Isim tu apa? Susah nak jawab dah. Dia kena belajar balik dah awal balik. Baik. Kita jadi kucing, Ustaz. Ya. Kita jadi kucing. Kalau tanya nahu jadi kucing. Jadi kucing eh. Senyap, senyum eh. Jangan zaman eh. Ya Ustaz. Miau sendiri je Ustaz. Banyak. Habis. Jadi domain itu menunjuk di atas mukhatab, di atas orang yang dihadapan, tapi bagi lelaki. Kemudian dia tu jadi fa'il. Mabniyun dibinakan di atas fathah. Maksudnya kita dorabta tu. Dibina tu pada tempat rafa'. Sebab apa pada tempat rafa', Ajar Rohana? Sebab apa kita kata pada tempat rafa'? Sebab apa Ajar Rohana? Sebab fa'il. Sebab dia fa? Fa'il. Sebab dia fa'il. Sebab dia fa'il. Sebab tu dia duduk tempat rafa'. Sebab apa dia jadi fa'il? Saya tanya lagi. Hajar Rahaya, sebab apa dia jadi fa'il? Sebelumnya tak ada fa'il. Kan senang tu kan payah mana Hajar Rahaya? Hari ni sedap lah jawab. Esok saya tanya balik pula. Oh, ini sedap eh? Sebab apa dia fa'il? Sebab sebelumnya fa'il. Itu tak apalah, kefahaman macam tu okey lah.
Saya doakan kefahaman tu biarlah berterusan sampai situ. Faham itu. Jangan esok orang buat trik sikit. Sebab apa jadi fa'il? Sebab dia pada atas. Saya tak mau cakap macam tu. Buat malu kat orang cakap macam tu. Tak mau. Sebab sebelumnya fa'il. Kan sedap cakap itu. Dengar orang faham. Oh, okey. Habis. Kemudian, insyaAllah tersambung esok. Wa darabti. Ni esok tersambung pula. Wa darabti. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Faham lagi Haji Kawan Zaman? Ha, saya ikut je Ustaz. Saya faham, cuma saya kena revise balik Ustaz. Okey, boleh. Nanti je. Okay. Dari kena revise, kena fokus baru boleh dapat. Dia kesan daripada 2021 tu banyak sangat je. Itulah Ustaz. Aduh. itu yang peras tu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wassalatu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi ajma'in. Allahumma razuqna ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyiban mubarakan fih wa 'amalan maqbulan wa sa'adatad darain amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minkum. Inna bikum taqabbal ya karim. Terima kasih banyak semua. Terima kasih banyak semua. Assalamualaikum. Faham Haji? Haji Akil? Haji Zulkifil Akil faham eh? Terima kasih Ustaz. Tapi itulah dia punya penerangan dalam bahasa Arab tu ni nak kena ingat ke tu? Dia tak kena ingat, dia faham gitu. Saya terjemah tu faham gitu. Tak apa dah sikit-sikit. Faham. Sebab dia banyak-banyak tu istilah rokok lah apalah. Macam komplikator je eh. Tak, sebab yang lepas-lepas tu pun ingat lah. Yelah dah tua-tua ni kan memory kurang lah. Dia macam komplikator je eh. Dia tak komplikator tapi nak apa tu, nak ingat balik yang dah belajar lepas-lepas tu kan. Tak apa je, benda error ni dia sama je. Nanti akan tak apa kita ulang sini je, tak apa. Mana-mana ingat lah. Tak, Ustaz, itu sebabnya kalau itu yang saya kira tu, saya nak ingat tu lah. Tu saya kata saya kira 9, sebab tu saya kira. Jadi saya tahu lepas ni kalau fi'il madi dia punya huruf apa yang dia punya domir tu mesti ada 9 info dalam tu. Jadi saya tahulah. Oh, kena ingat macam tu eh. Saya ingat macam tu. Okey, baik. Masing-masing dengan teknik belajar, Ustaz. Kita ni kena create. Semua teknik masing-masing je. Teknik masing-masing. Kita tak boleh. Jangan, Ji. Jangan tiru teknik orang ni. Betul. Kita jangan tiru. Kita jangan tiru. Jangan tiru. Itu sebab saya. Tiru teknik orang, membahaya je. Takut salah faham. Membahaya. Ambillah teknik sendiri. Buatlah teknik sendiri. Betul lah. Belajar sampai mengetahui, Ustaz. Belajar sampai tahu je. Tak tahu belajar. Itu sampai teknik belajar tahu sampai teknik belajar tahu. Terima kasih Ustaz. Banyak-banyak Farida, baik rasa banyak. Okey Ustaz, terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Haji Zulkifli Yahya faham? Saya dengar, saya faham Ustaz, tapi kalau Ustaz tanya saya tak ingat. Haji kat ni kat ambil booster sekarang. Dah balik dah, tempat balik. Oh balik dah sebab belajar ni. Sempat balik Pening-pening juga dengar-dengar aje. Oh pening-pening je. Okey. Saya tak apa je. Zulkifli tu dia tunggu usah level tunggu tu. Dia pening, dia pening pun boleh masuk tu. Dah. Haji Zulkifli bawa ambil booster tu. Dia maklum pada saya tadi. Takut dia. Okey, booster tu makin power lagi kot. Ada power. Ada memang power dah. Itu power lain tak? Bukan power Arab. Okey. Jangan sebut power nanti dia tambah lagi seorang tu. Allah. Okey, terima kasih aja Okey, baik semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum Ustaz. Okay, assalamualaikum. Salam. Ajar Wan Aziza faham eh? Alhamdulillah faham Ustaz. Okey, baik. Tu nampak ajar normal dah ikut dah tu alhamdulillah lah. Benda baik Wan semangat balik. Okey, baik. Tak balik insya-Allah lagi, tak balik lagi ajar eh. Masih duduk tengah nu lagi lah. Saya tak boleh stop recording ni Ustaz. Saya tak boleh stop recording. Biar reda banjir semua ni.
pembanjirnya. Ya, saya tunggu kuliah pun tak. Ya, kuliah pun tak dengan apa tu slot je. Rugilah saya. Ya, ya, betul lah. Semua tu bawa. InsyaAllah lah, lepas ni boleh balik Syaklam ni, insyaAllah. Okay. Tahun depan eh, tahun depan lah. Oh, tahun depan, 2023. Tahun okay. Okay, baik, sebenarnya akak, apa tu akak boleh, akak ini boleh boleh stop tak ni rekod? Tak boleh, PC saya tak boleh masuk sekarang. PC aduh, saya dah pun. Tak boleh eh. Itulah saya minta ustaz ni kena buat juga ustaz punya Google punya account untuk admin. Google kan yang tu ya. Ah, dia masih kata saya punya komplikator, tak tahu nak buat macam mana. Kalau emergency apa-apa hal kan, ada backup, saya tak ada backup, susah macam ni. Saya duk cari berapa orang duk duk cari. Cikgu Fikri buat ada je, Cikgu Fikri. Dia kata dia dekat kampung, dia tak buat PC. Saya contact, Buya dia tak baca WhatsApp. Saya contact siapa, Ustaz Najib pun tak ada tengok WhatsApp. Haji Nasir. Haji Nasir pun kata dia kat luar. Ustaz Nuzul. Ustaz Nuzul. Saya pernah sekali tak tolong dia, dia macam tak apa nak tolong. Dah, boleh tanya. Ustaz Afif, Ustaz Afif. Afif, Afif. Kat umrah lagi lah. Haa. Dah lah, saya tak kenal, tak kenal. Dia. Tengok, Ustaz Nuzul, Ustaz Nuzul pula. Aduh, eh. Ustaz Nuzul. Okey, okey, okey. Aduh. Okey, baik. Terima kasih. Assalamualaikum. Yang ada dalam grup tolong keluar ya, sebab saya tak boleh stop recording ni. Orang keluar baru, kalau saya keluar baru boleh recording to stop automatic. Siapa yang ada dalam grup tolong keluar. Sorry ya, bukan halau, terpaksa. Kak Amriah tolong keluar. Oh, saya dismisskan orang. Oh, okay, okay, saya dismiss. Sekejap eh. Thank you.